24 daripada gambar. 1, 2, 3. Tolong! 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 Apa berakhir tu? Help! Help, baby, help! Apa jadi? Bangunan jatuh! Bangunan jatuh. Tengok alam sekitar. Jelas, selain torchlight, handphone light, apa lagi? Handphone light. Thank you. Okay, thank you. Okay, Aku nampak. Baru nampak. Aku jumpa si aku nak balik ni. Aduh, sakit. Bangun macam mana? Okay. Mangsa hilang begitu banyak darah. Nak dia duduk atas kerusi, organ dia di atas badan, graviti akan ke bawah, akan tarik darah dia turun lagi ke kaki. So, mangsa akan masuk syok ya. Pegang. Okey. Saya nak balik. Mana darah? Okey lah, tak. Pasal ni mesti nak selong kelima nak habis ni. Lepas satu lagi. Cari satu lagi. Lagi. Pasal lembab ke? Taklah. Lembab ni. Pasal dia. Okey. Mana? Cari mana? Aduh. Kata kalau sandal aku kat dinding. Sandal aku kat dinding. Aku tak boleh gerak. Oh, ya kan. Aduh, tolong. Aduh, Sabar. Aduh, ambillah sampai. Ini.
mana? Dia tak ambil. Mana nak ambil? Jari. Nana, buka lah kan. Jari pun bawa curi. Siap, tengah telur siap. Paramedik. Tolong. Apa tu? Paramedik duduk saja ada orang. Apa yang pegang kat tangan? Karipap. Tutup support atas ni, correct? Bawah? Why tak support? Paku kat mana dah? Tutup lubang? Haa. Balut sekali dengan paku. Saya icun lah masa. Boleh tahan lagi. I kat situ, I dah bising dengan dia dah. Alright, and last one finger. Mana label? Top tu kan? Malam urut ajar, tulis nama, tulis time. No, time. Yeah. Ini okay, this one I got no comment. Alright, this is good. Oh, this one hampir-hampir kena curi. Alright, this one. Hari ni baru curi. Apa nak curi? Ada cincin dah. Cincin pergi kan. Alright, last group. Outside please.